15, N lebih besar daripada 8, lebih kecil daripada 15, X lebih kecil daripada 15, X lebih besar daripada 8. Okey. Okey. Soalan yang pertama atas, X lebih kecil daripada 15. X lebih kecil daripada 15, apakah nilai terbesar bagi X? X lebih kecil daripada 15, apakah nilai terbesar bagi X? Okey. Yang baju merah. Yang jawab tadi ni. Nampak jawab okey je. Boleh, boleh. Okey. Okey. Okay. Persoalan pertama ya. Bang, persoalan pertama ya. Okey. Boleh tak saya? Okey. X lebih kecil daripada 15. Soalan jawab, soalan ni lah. Apakah nilai yang terkecil? X terkecil daripada 15, apakah nilai terbesar bagi X? Sorry. X lebih kecil daripada 15. Apakah nilai yang terbesar bagi X? Yang pertama atau soalan pertama ya? Ya? 8. Ini sini dulu di sini. Soalan pertama. Kabel-kabel. Tadi dulu sekejap ya. Soalan pertama. X lebih kecil dari 15 kan? Kalau lebih kecil. Kan? Apakah yang lebih besar untuk X? X. Sebagai lebih besar daripada 8 eh. Soalannya lah, apakah nilai terkecil bagi X? Okey, balas kedua eh. Balas kedua. X lebih kecil dari 15. Apakah nilai terbesar bagi X? Okey, bos betul tak dia? Saya jawab 15 dia. Ha? Jadi salah kan tak sebab saya? Okey, soalan ke saya lah. Baris kedua eh. Soalannya kedua. Okey. X lebih kecil dari 15. Apakah nilai yang terbesar bagi X? Baris kedua eh. X lebih besar dari 8, apakah yang terkecil bagi X? Sampai. Baris ketiga. Baris ketiga. X lebih kecil dari 5.